Okay, can see. Apa punca sebenar Tan Sri mengambil keputusan menjadi ahli pesaja? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Soalan itu cukup bermakna. Mengapa tiba-tiba saya jadi ahli bersatu? Untuk makluman rakan-rakan, bahawa saya mengisi Borang Bersatu semalam. Saya mohon online, tak ada siapa pun tahu. Mohon online, dan saya mohon online dan terus mendapat sijil menjadi ahli, terus mendapat sijil menjadi ahli bersatu, memohon secara online. Sebab saya, sebabnya mengapa saya tiba-tiba mengambil keputusan begini drastik ya, ialah kerana saya amat kecewa dan amat sedih dengan nasib yang menimpa kepada bekas Perdana Menteri kita yang berbahagia, Datuk Seri Najib Abdul Razak, ataupun dikenali sebagai Bosku. Kita lihat semalam ini keputusan dia. Titah addendum hanya kabar angin. Ini kita tahulah semalam keputusannya telah pun diumumkan. Dan Datuk Seri Najib Tun Razak gagal mendapatkan kebenaran daripada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bagi mencabar kewujudan titah addendum yang dikatakan telah diperkenan yang di Pertuan Agong ke-16 agar bekas Perdana Menteri itu menjalani baki hukuman penjara 6 tahun di rumah. Sebabkan rayuan Datuk Seri Najib ini tidak berjaya, maka saya mengambil keputusan untuk menyertai Parti Bersatu secara online semalam. Sebab sebenarnya yang saya selalu nyatakan dalam Facebook saya ke dalam video saya, saya sebelum ini memang beberapa kali berjumpa dengan Bosku di mahkamah, dan saya masih ingat pesanan Bosku pada saya. Dia kata, Noh, you kena sabar, jangan masuk mana-mana parti, bertenang dan sabar, insyaAllah perjuangan kita akan berjaya. Jadi saya menghormati Bosku dan saya mematuhi pandangan dan juga semua arahan daripada yang diberi oleh Bosku. Maka sebab itulah saya tidak memasuki mana-mana parti politik sebelum ini. Saya amat menghormati Bosku. Pertama, saya lihat Bosku ini sebagai seorang pemimpin yang berjiwa rakyat. Semasa beliau menjadi Perdana Menteri, kita nampak berbagai-bagai program yang dibuat untuk membantu rakyat. Selain daripada itu, saya menghormati Bosku sebagai pemimpin yang berjiwa besar, kerana beliau menghadapi masalah peribadi beliau di mahkamah dan beliau tidak menggunakan parti. Dia tidak menggunakan parti UMNO untuk memperjuangkan kes beliau di mahkamah. Sebab itu, beliau sanggup letak jawatan sebagai Presiden UMNO dan menghadapi kesnya secara peribadi. Jadi dengan ciri-ciri inilah saya lihat Datuk Seri Najib ini seorang pemimpin yang harus diberikan sokongan, dan kerana itulah saya nyatakan tadi, saya hormat kepada nasihat yang diberi oleh oleh Bosku. Tetapi apabila
keputusan yang saya dah ramal lah, minta maaf lah, saya dah ramal perkara ini akan berlaku. Kerana ada beberapa perkara, kalau kita imbas kembali bagaimana drama ataupun wayang yang dimainkan oleh Presiden UMNO ni. Kalau kita ingat pada mesyuarat majlis tertinggi bulan April, bulan April 2023, boleh semak balik, April 2020, mesyuarat majlis tertinggi 2023 membuat keputusan supaya UMNO mengadap agung, macam pimpinan UMNO lah, mengadap agung untuk memohon pengguguran penuh untuk Bosku. Jadi pada masa 2023 tu lagi, bila MT membuat keputusan, saya baca dalam media, saya pun persoalkan mengapa nak kena mengadap yang di-Pertuan Agong. Kalau benar-benar ikhlas nak memperjuangkan membebaskan Datuk Seri Najib, patutnya pimpinan UMNO ni kena berjumpa dengan Perdana Menteri, dengan ahli lembaga perhimpunan, membawa mandat daripada UMNO, merayu kepada kepada mereka yang berkenaan. Bukannya terus nak menghadap Yang di-Pertuan Agong, seolah-olah nak menarik Yang di-Pertuan Agong membuat keputusan dalam kes rayuan Datuk Seri Najib ini. Jadi sebab itu yang pertama, saya dah nampak macam ada game ataupun ayang saja. Penyertaan bekas pengerusi UMNO Selangor, Tan Sri Noh Omar ke dalam Bersatu kemarin berkemungkinan menambah lagi polemik perebutan kuasa dalam parti pembangkang itu, terutama di Selangor. Menurut pengarah strategi keadilan Selangor, Saifuddin Syafi Muhammad, Noh Omar yang merupakan penyokong kuat bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dipercayai dibawa masuk ke dalam Bersatu bagi mengukuhkan pemimpin atasan parti berkenaan yang didakwa mahu menjatuhkan Datuk Seri Azmin Ali dalam pemilihan parti yang dijangka diadakan tahun ini. Azmin diketahui umum tidak mempunyai hubungan politik yang baik dengan Tan Sri Noh Omar. Malah Azmin yang mula-mula menggelar mantan ahli Parlimen Tanjung Karan itu sebagai Noh Udang sebelum menjadi sensasi di media sosial. Keadilan Selangor melihat hal ini sebagai satu lagi episod pertembungan terbuka Bersatu Selangor selepas Ahli Dewan Negeri, ADN, Selat Kelang, Dato' Abdul Rashid Asari menyatakan bahawa Azmin seorang pembuli, sehingga menjadi salah satu sebab mengapa beliau menyatakan sokongan kepada kepimpinan Dato' Sri Amiruddin Syari selaku Menteri Besar Selangor yang membawa kepada pemberhentian keanggotaannya dalam Bersatu, kata Saifuddin dalam kenyataan. Setiausaha politik MB Selangor itu juga mendakwa, berkemungkinan nasib Azmin Ali selepas ini tidak akan lebih baik daripada Rashid yang terpaksa meninggalkan Bersatu demi kelangsungan politiknya. Keadilan Selangor yakin percakaran sesama sendiri Bersatu Selangor selepas ini akan terus membongkar wajah sebenar parti itu yang begitu tamakan kuasa semenjak langkah Sheraton lagi, katanya. Buat Bersatu Selangor, Saifuddin mengucapkan tahniah dengan perginya Datuk Rashid diganti Noh Omar yang mungkin akan berlaga melawan Azmin Ali dalam masa terdekat.